Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Ubah. Bertemu kita sekali lagi dalam rancangan Fokus PRU 13. Hari ini kita akan berbicara tentang penenarian Felda ke Bursa Saham. Dan pada hari ini kita cukup bertuah kerana kita mempunyai seorang tokoh dan tetamu yang cukup istimewa. Beliau merupakan bekas orang kuat UMNO Pahang dahulu dan juga beliau merupakan ketua penerangan bagi bahagian Perdana Menteri kita, Saudara Dato' Sri Najib bin Tun Razak di Pekan. Beliau ialah Dato' Arif bin Sabri dan juga dikenali di alam cyber sebagai Sakmongkol AK-47. Apa khabar Dato'? Baik, Alhamdulillah. Baiklah, kita mulakan bicara kita. Mungkin ramai di luar sana tidak tahu apa itu Felda dan sebagainya. Jadi secara am, bolehkah Dato' memberikan sedikit sejarah dan latar belakang Felda itu sendiri? InsyaAllah saya akan cuba. Ini Felda ni ditubuhkan dalam tahun 1956. Ialah satu kawasan pembangunan tanah. Dia punya matlamat ialah untuk mencari peneroka dan memberi pada setiap peneroka yang menyertai rancangan pembangunan tanah ini suatu plot tanah yang sebesar 10 ekar untuk ditanam dengan beberapa tanaman seperti kelapa sawit dan getah dan tanaman-tanaman yang membawa hasil tunai yang lain. Dan apabila mereka masuk sebagai peneroka, mereka akan diberi tanah seperti saya beritahu tadi, 10 ekar dan satu kawasan untuk membina rumah. Selalunya kos pembangunan ini didahului oleh Felda, perbadanan Felda, yang kemudian ia akan dibayar secara berangsur-angsur oleh peneroka. Pada asalnya mula-mula sekali tanah ini yang diketepikan, di-alienatedkan oleh kerajaan-kerajaan negeri, diberi kepada koperasi. Tapi koperasi ini tidak menimbulkan keselesaan ataupun penerimaan yang menyeluruh, disebabkan mereka yang kurang bekerja pun mendapat hasil daripada koperasi. Jadi kemudiannya Felda, perbadanan Felda Authority ini melakukan kemajuan tanah itu dalam 3 fasa. Satu, pertama berbentuk koperasi di mana peneroka-peneroka ni ataupun yang masuk tanah rancangan dilatih cara teknik pertanian. Kemudian fasa kedua, mereka diberi tanah untuk dibangunkan. Yang akhirnya fasa ketiga ialah mereka akan mendapat title atau hak milik ke atas tanah tersebut, tetapi adalah dengan syarat-syarat lain, antaranya tidak boleh menjual kepada pihak ketiga kecuali mendapat kelulusan daripada Felda. Itu sejarah latar belakangnya. Tetapi matlamat yang akhir sekali ialah membasmi kemiskinan, ilham daripada Perdana Menteri kita yang kedua, Tun Abdul Razak, iaitu memberi satu sumber pendapatan melalui bersandarkan kepada pemajuan tanah itu kepada orang-orang kampung daripada kampung tradisional yang tidak ada mempunyai sumber pendapatan, yang tidak ada kerja, masuk tanah rancangan dan membangunkan tanah tersebut. Jadi baru-baru ini dikatakan bahawa kerajaan ingin meneraikan Felda ke Bursa Saham. Jadi apa sebenarnya cerita tersebut? Apa latar belakang? Isunya apabila pimpinan kerajaan sekarang yang diketuai oleh Datuk Najib Tun Razak memberi imbuhan kepada peneroka household, peneroka isi rumah, peneroka sebanyak 15,000 yang diagihkan kepada tiga bahagian, iaitu 5,000 kepada bapa, 5,000 kepada ibunya, 5,000 kepada anak yang dinamakan. Jadi 15,000 total. Tetapi kita tidak mempersoalkan. Siapa-siapa pun ada keinginan kalau nak bagi duit kepada siapa-siapa, kita biarkan. Hanya kita mempersoalkan nombor satu, wang 15,000 itu datang daripada mana. Kalau dia datang daripada Felda sendiri, maka Felda kena sedar bahawa itu wang tu adalah wang hak mereka, bukan hak kerajaan. Nombor dua, kita kena bezakan, kita kena fikir mengapakah peneroka Felda ini mendapat layanan istimewa berbanding dengan orang kampung daripada kampung tradisional. Misalnya, orang kampung tradisional tidak ada tanah seluas peneroka Felda, atau tidak ada pendapatan yang konsisten, mereka berdepan dengan kos penghidupan yang serupa juga yang dihadapi oleh peneroka Felda, tapi mereka tidak diberi RM15,000 satu keluarga. Jadi ini menunjukkan beza-beza, menimbulkan persoalan mengapakah peneroka Felda diberi RM15,000. Pertama, boleh jadi mungkin untuk mengambil hati peneroka Felda ni supaya mendesak koperasi mereka, iaitu Koperasi Permodalan Felda, KPF, untuk bersetuju memindahkan segala tanah dan aset kepada syarikat yang hendak disenaraikan, iaitu FGV, Felda Global Ventures. Kedua, nombor satu, memang nak bagi duit kepada peneroka Felda ni in anticipation ataupun dengan memandang ke hadapan, di mana pihak yang bertanggungjawab tidak mempunyai pengetahuan yang tepat, sama ada share yang ditawarkan itu akan naik atau tidak. Kalau dia rendah daripada yang ditawarkan ataupun yang diharapkan, jadi sekarang ni dengan memberi RM15,000 secara pendahuluan, mereka akan mengambil hati peneroka Felda. Persoalannya ialah apabila dua ini berlaku, iaitu satu, layanan yang istimewa, kedua ialah memberi duit RM15,000 itu memandang ke hadapan ketidaktentuan harga di pasaran harga share tadi, seolah-olah memujuk peneroka Felda untuk bertindak dalam satu gaya yang dikehendaki oleh kerajaan sekarang. Kalau dalam istilah yang lebih mudah, ini adalah satu sogokan dan rasuah kepada peneroka untuk menyokong tindakan yang diambil di masa hadapan, yang terutama oleh kerajaan UMNO dan Barisan Nasional yang sekarang sudah tidak lagi melihat Sabah dan Sarawak sebagai dia punya pengundi-pengundi fixed deposit. Sekarang ni yang dia tengok yang boleh mengekalkan kedudukan dan kuasa ialah kursi-kursi yang berada di dalam kawasan Felda, dan kita telah kira ada 52 kursi parlimen daripada kawasan Felda. Jadi matlamat keseluruhannya ialah bagaimana nak menawan hati dan memujuk orang Felda anda supaya terus menyokong UMNO dan mengekalkan kuasa mereka. Jadi Dato', apakah sebab utama Pakatan Rakyat itu lantang untuk menentang penilaian tersebut? Adakah ini sekadar politik semata-mata ataupun apa? Tidak. You see, kita sebetulnya Pakatan Rakyat menentang ni bukan kerana tidak mahu melihat mana-mana percubaan ataupun rencana untuk meningkatkan kebajikan rakyat. Kerana Pakatan Rakyat itu sendiri diwujudkan ialah untuk membela kepentingan rakyat dan memastikan bahawa kebajikan rakyat terjaga. Yang kita tentang mengenai penyenaraian ini ialah pembohongan yang dilakukan oleh kerajaan dan Barisan Nasional yang menggambarkan seolah-olah apa yang mereka lakukan ini meningkatkan kebajikan peneroka. Ini yang kita tentang. Ini pembohongan yang dilakukan. Sebab kalau kita tengok, kalau kita boleh tengok, orang peneroka Felda mesti memikirkan kepentingan jangka masa panjang. RM15,000 ni boleh jadi dalam 2-3 bulan sudah habis, sebab mereka pun kena membayar hutang-hutang kepada Perbadanan Felda ataupun apa-apa lagi yang lain untuk menyelesaikan masalah-masalah kehidupan seharian. Tapi jangka masa panjangnya mereka mesti kaji apakah yang akan mereka hilang. Pertamanya, mereka akan hilang apabila KPF, Kumpulan Koperasi Felda ini menyerahkan segala aset dan segala kepentingan daripada Felda Holdings kepada FGV. Peneroka tidak ada lagi kepentingan, misalnya tidak ada lagi tuntutan ke atas 360,000 hektar tanah dan aset-aset di bawah Felda Holdings yang memberi sumbangan kepada Felda 2.5 atau 3 bilion satu tahun. Ini yang mereka tengok. Apabila ini sudah hilang, peneroka Felda, tanah-tanah Felda akan hanya ada sebagai bajet tahunan 400 atau 500 juta yang tidak mencukupi untuk Felda menjalankan perkara-perkara yang meningkatkan kebajikan peneroka Felda, seperti repair jalan, memberi sumbangan-sumbangan, membina dewan orang ramai, memberi surau ataupun kemudahan-kemudahan sosial yang lain. Sebab apa tidak ada lagi 2.5 bilion, tidak ada lagi 3 bilion. Because kerana Felda sendiri memerlukan belanjawan sehingga 3 bilion per tahun setahun. Jadi dengan tidak ada ni, satu dah sudah kehilangan. Keduanya, kalau kita fikirkan 360,000 hektar ini Kongkang boleh menempatkan 80,000 lagi peneroka, berapa rancangan yang kita boleh wujudkan. Bermakna generasi kedua tidak akan ada peluang langsung untuk mendapatkan kembali tanah seluas 360,000 hektar tersebut. Ketiga, kita nak fikir orang-orang peneroka Felda, dia mempunyai attention span yang singkat, iaitu dia hanya hendak tahu sama ada dia boleh jual ke tidak FFB, fresh fruit bunch, tanah dan kelapa sawit yang dikait itu bolehkan dijual dengan harga yang baik dan pada kadar perahan yang bagus. Tapi apabila disenaraikan, dia tidak ada pilihan lain kecuali menjual kepada FGV. Dan FGV ini boleh sebab dia mempunyai status monopoli, dia akan boleh memanipulasikan harga belian. Jadi kita hendak peneroka Felda, terutama anak-anak peneroka yang pergi ke universiti, yang college, yang mempunyai pendidikan dan pembelajaran, memberitahu mak bapak dia, inilah bahaya-bahaya jangka masa panjang. Jangan fikir durian runtuh 15,000 ini sebagai satu untuk digula-gulakan, untuk pada saya lah, ini pembayaran untuk mendapat keseksaan yang ditanggung untuk jangka masa yang lama. Jadi itulah mengapa Pakatan Rakyat menentang. Bukan nak tentang sebab kita menolak agenda untuk meningkatkan kebajikan rakyat. Kita menyokong peningkatan kebajikan masyarakat, tetapi ianya mesti dilakukan dengan tertib dan tidak ada agenda tersembunyi. Agenda tersembunyi, kalau saya boleh sambung, ialah mengumpulkan modal untuk golongan-golongan tertentu, terutama kerajaan yang memerintah sekarang ini, sebagai dana politik untuk mereka bergentayangan ke hulu ke hilir, memberi dan membayar rakyat untuk menyokong mereka. Itu dia. Jadi benarkah kalau saya cakap nanti kalau Felda itu masuk ke dalam bursa saham, maka peneroka itu akan hilang kuasa ke tanah mereka? Tentu mereka akan hilang kuasa, sebab dia akan sudah kehilangan 360,000 hektar yang diurus dan ditabir oleh Felda Plantations. Itu mereka tidak ada lagi. Mereka hanya ada kepentingan di dalam bentuk saham yang dibeli. Dan kalau kita tengok, the whole exercise ini akan membawa kepada penguasaan Felda oleh satu gelintir kecil kumpulan-kumpulan yang tidak pernah ada langsung kaitan dengan kehidupan seorang peneroka Felda. Boleh jadi yang mencadangkan idea penyenaraian ini iaitu firma-firma konsultan dan pihak bank, yang orang-orang pun tidak pernah menjejak kaki di tanah rancangan Felda, apatah lagi menjejak kaki ke atas rumah peneroka Felda yang asal. Ataupun kalau dipanggil konsultan-konsultan daripada luar negara, mereka ini tidak tahu bagaimana pokok sawit itu, rupa bentuk kelapa sawit dan buahnya. Mereka tak tahu, tapi hanya mereka buat perkiraan sama ada exercise ini, penyenaraian ini akan mendapatkan memulangkan modal, memulangkan dana yang banyak ke dalam tangan mereka. Kalau kita tengok Felda dan pekerja-pekerja Felda, peneroka Felda hanya diperuntukkan saham sebanyak 2% daripada jumlah yang kesemuanya, dan pekerja-pekerja Felda itu, kaki-kaki tangan Felda diperuntukkan 3.5%, sebenarnya keseluruhan peneroka Felda dan kaki tangan Felda hanya mendapat 5.5%. Yang golongan-golongan lain mendapat yang bahagian yang terbesar. Dan saya punya buat perkiraan sebuah keluarga Felda hanya mendapat 810 unit saham. Dan kalau dia dapat premium RM1, bermakna apabila dijual, setelah diapung dan dijual ke dalam pasaran, besok dia dapat RM1 satu unit, bermakna dia dapat RM800 satu kepala. Sebab itulah kerajaan bayar RM15,000 dulu, sebab dia tahu dia akan dapat hanya RM800, paling kuat RM1,000 lah. Sebab saya dengar ada kumpulan-kumpulan Felda daripada setengah kawasan sekarang yang mendesak kerajaan untuk memberi sekurang-kurang 1,000 unit share kepada keluarga peneroka. Jadi mereka telah tahu bahawa ini akan hanya jangka masa panjang merugikan penerka Felda. Apakah 800 unit ni, RM800 dengan RM1,000 yang akan diperolehi oleh mereka, bandingkan dengan yang diperolehi oleh misalnya orang-orang besar UMNO yang akan mendapat agihan saham ini melalui MITI, Ministry of International Trade, yang akan mengagih-agihkan kepada kesemua orang-orang yang ada kaitan rapat dengan kerajaan. Kemudian institutional investors yang akan, saya tahu, saya faham institutional investors tu khususnya akan ditadbir oleh PNB. Kemudian ada lain. Tapi basicnya atau dasarnya, peneroka Felda dan kaki tangan Felda hanya mendapat 5.5% daripada jumlah saham yang dikeluarkan, yang diterbitkan. Kemudian kita jangan ingat, orang-orang, saya nak bagi pesan kepada peneroka Felda, jangan diingat dia dapat 800 hingga RM1,000 bersih. Sebabnya sekarang ni dia kena pinjam daripada bank-bank. Sekarang ni bank walaupun tidak ada kadar faedah, tetapi mesti ada fee pemrosesan. Ini akan mengurangkan lagi apa yang dia akan diperolehikan selepas pengapungan atau listing. Jadi benda ni semua kita kena tengok. Sebab itulah kita melihat ada agenda yang tersembunyi di sebalik penyenaraian FGV ini. Jadi mungkin ini soalan terakhir buat Dato'. Jadi ada peneroka di luar sana yang nak terima RM15,000, ada juga yang menentang untuk penyerahan tersebut. Jadi apakah pesanan Dato' yang terakhir kepada semua peneroka Felda di luar sana? Saya punya pesanan, saya secara peribadi saya melihat pendekatan untuk buat injunction atau pergi ke mahkamah ini kurang efektif. Kaedah yang lebih efektif ialah kita mesti mengadakan penerangan kepada setiap rancangan Felda ini. Kita beritahu kepada peneroka Felda apakah yang mereka akan dapat dan apakah mereka beban yang akan mereka tanggung setelah mendapat RM15,000 dan setelah ditawarkan untuk membeli saham ni 800 hingga 1,000 unit ni. Itu dia. Jadi pesan saya ialah yang walaupun mereka bertentangan pandangan, tapi oleh kerana mereka peneroka Felda, tidak timbul bahawa mereka tidak ada hak untuk mendapat RM15,000. Kalau kerajaan betul-betul ikhlas dan jujur, kalau dia beri kepada satu orang, selagi dia itu bernama peneroka, dia mesti beri walaupun dia tidak bersetuju dengan penilaian. Sebab apa? Kerajaan boleh melakukan semua ini sebab adanya peneroka Felda dan rancangan Felda. Itu yang memberi mereka peluang untuk melakukan pengapungan ini. Jadi saya harap dapat jawab isu-isu yang ditimbulkan oleh penyenaraian ini. Begitulah temu ramah kita tentang isu penyenaraian Felda ke bursa saham. Pertama sekali, kita ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada ahli pandai kita, iaitu saudara Dato' Arif Sabri bin Abdul Aziz. Terima kasih Dato'. Tuan-tuan dan puan-puan, apa yang dapat disimpulkan daripada temu ramah ini adalah di sebalik penerimaan Felda itu terdapat satu agenda tersembunyi daripada kerajaan Barisan Nasional. Kita memesan kepada para peneroka di luar sana, jangan tertipu dengan durian runtuh RM15,000 yang ditawarkan oleh kerajaan Najib. Ubah sekarang, bersihkan Malaysia. Sehingga kita bertemu lagi.